姐啊。哦。你来过来就烧饼啦。花姐啊，你你你啊，盘多呀？แต่แปดที่มุมมือนี่เหรอเกมนั่นแหละหลังเบื่อเบื่อมาอยู่อ่ะว้าไอ้ชะตาเล่นเนี่ยเลยชะตาเล่นกึ๊กเลี้ยอีเลยชะตาเล่นเนี่ยว่าแกว่าแกมาดูหน้ากับมุมอ่ะเต็มอ่ะว่าแกอีลักกี้ดูว่าอะไรกว่าเดนิสอวีเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยป้าเดนิสเอ็กฟูรี่โอเคตาจะดีอ่ะโอเคเดนิสเฮ้ยกว่าเดนิสก哥哥，阿老兵呀，你呀，你在管理？俺还有那个大铁棍，咋子的？你也不骑的？我不骑。我来，哎，不骑，你还管理不骑的？冇嘞，你管去呀？หาคีย์ยังไงคนดูน่าได้หรือเปล่าพอละเจ้าบ้านนั่นหาคู่คีย์นี่แหละหักเยอะเยอะหักสโลว์เปล่าสโลว์ไอหักคีย์แต่ว่าเกียร์กูกูกูเก้มเจ้าเดี๋ยวเดนิสก็ต่อเดี๋ยวตบลมอยู่ยังเดี๋ยวออร่าเดี๋ยวเนี่ยออร่าเนี่ยออร่าฮัลโหลตีเราไปยังก่อนฮัลโหลฮัลโหลเออด้านบนบลีบ้าพัดด้วยนะเลยอ่ะเออแกผัดดูนะตัวนั้นอ่ะแต่พื้นพื้นว่าผัดด้วยเนี่ยแต่กว่าเดินชอบผัดเล็กก็คือเล็กถ้าก่อนสิลาผัดI'm sorry.
mẹ nên là quả vào nha. Để thốt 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 bị ra. Thôi chụp được chụp được. Thìa, thìa, à có ra nè. À đi ô phía là egg, egg ô phía là egg. Cho lẹp lòng. Thật ra đi là phụ chỉ là chị à, qua gì à, qua gì à, đi vào sạc cửa kìa. Amod di lah tapi kan. Lihat ini. Amod di ya. Lihat dia ini. Ni aku ni. Denusah, ipo kau ipo terdah, cem denusah lagi yang dia. Denusah mudi. Tan lu nuat tu, lu mui. Kenal lah cie dah lah. Ni kan pa mon ni mai. Adi, adi dia adi. Kalau pelinya kimi tu, kalau si Hai Yi lah. Kuku, kita nak TV. Ahui, kuku ni. Suka beli ya, kan? Lagi ya? Hah? Bắt sập hết là hư liền mà hư liền như là được do not touch á, do not touch bắt sập kho rồi rồi mới bắt sập kho rồi không muốn đi ra được. Nên là mẹ khi đến rồi sao mẹ khi thật thế đi lần đầu tiên mua gì dưới xe lên cái này
Så kom den der, så gælder kig der. Så gælder kig ni der. Ja, men hvad var det, hvor jeg blev lagt i kig ni? Det er min lille kvar. Så kom den der, så gælder kig der. Kwa ya hadoni ko da da ha kwa deniso ke da la khate ke ku ya le ke le ma le do kam ga ke din gora ke le kwa ro gora kam ga kita kan gua lagi oke Hey, do not go pay. Shut up, baby. Okay, shut up, baby. Do not go pay. My back is sore. Let me do not go. Yeah, puppy, no. Yeah. Hagi dama, hagi dama. Hagi. Nee, shut up, nee. Belia. Kau belia. Belia. Ini pernah pergi lah, pergi lah, lalu. Oh, pergi siapa? Pergi siapa? Belum. You ah, di? Kau belia. Abah sah, abah sah. Kau ada tiada kitchen lah. Ada lima uang. Okey, kita di duduk duduk. Okey. Ha? Berapa lagi kita? Ada. Tak beli nasi berbeda dan sari. Si berbeda dan sari. Ha? Uang kita? Okey. Ini lebih dari mana? Lawan tak kuat mana? Kita, kita dan sari ada kita. Kali. Kamu ada nusola? Alok apa ada nusola? Ye ba, ye ba. Alok ada nusola. Cuba belai. Lemedo kan? Biar bi.
aku. Thank you. Bobo ya lah, akhir tuan no mah. Kau lagi apa tu dah? Kuat cahaya. Kuat cahaya. Ule, tol ni, tol dia ni. Ule ni cuy. Siapa kan ni? Obla, obla. Lên đây, lên đây, giao lên đây, lúc ta khởi tiền ra. Lên giao lên ra. Giao lên. Mà có ảnh kìa. Nào lọ. Ok, ếc. Nào, đưa cái lọ. Kế tư. Tak tak dah kau dah kumur. Kita hari ni kita. Tuh di bawah kau kumur sulit kan. Tuh. Dia. Lepas lagi lah. Lia ciklo mah, tidak apa ciklo ah. Lok. Kau guan Eni mah. Kalau sekuat beli lem dia ya. Kau dipok. Lelen, lelen. Tanda tu kuih dua ni. Tu kuih tu. Lelen tu kuih tu. Yap, yap mah. Tu kuih gua wah. Gurinya sih tu, gurinya. Lelen. Lah lah kau lah ni. Oh, oh, lah dia ni yang mungkin. Cik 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 ni. Lah, kau kau lah. Kau lah, kau lah ini mana? Kau ni dia. Kau ni dia, sih kau lah kau lah. Ini mah waku waku. Ini ni mah bebu. Ini ni waku. Kecia. Lihat apa lepak lor ni ya, kuku. Papi ya. Lihat le, pak lor le. Cila cula cila bini. Ah, cila. Penuh clean ya, penuh kita lor dulu ya, kita lor. Ini mah penuh kita lagi ya, penuh clean tu juga, ayuh kita lagi, penuh clean mah perut. Alah, is, oh tu tu penuh clean dah tu ya, apa pula lepas ya.